tayangan filem New Village. Tadi pun saya dah buat kenyataan kepada utusan, tapi saya nak mengulangkan kenyataan saya. Pemuda UMNO kita mendesak supaya kerajaan melihat semula kepada keputusan untuk memberi kebenaran kepada tayangan The New Village ini. Saya kena bagi penjelasan bahawa seperti orang lain, saya hanya dapat menonton trailer. Saya tak dapat menonton sepenuhnya filem tersebut. Tetapi berdasarkan kepada trailer The New Village ini, saya dapati bahawa filem ini seolah-olah mengagungkan pejuang komunis. Dan perkara ini tak boleh kita terima. Sebab ini adalah satu usaha untuk menulis semula sejarah kita dengan mengagungkan komunis yang kita tahu adalah pengganas yang telah banyak melakukan keganasan di negara kita ini. Walaupun betul komunis lawan British, tetapi keganasan mereka tidak boleh dimaafkan. Ya? Dan kalau sekiranya didapati bahawa filem ini mengagungkan peranan komunis, saya rasa tidak patut filem ini ditayangkan. Dan kalau ada yang kata, oh kenapa you buat keputusan dan memberi kenyataan ini sedangkan you belum lagi tengok filem tersebut, saya boleh rujuk kepada kes Tanda Putra. Ramai yang tak tengok Tanda Putra tetapi terus menghukum Tanda Putra sampai ditunda dan ditangguh sepanjang selama satu tahun. Jadi saya harap dalam kes ini jangan ada double standard lah. Kalau ada orang yang bantah, macam Pemuda UMNO kita bantah, saya harap ya kerajaan, walaupun saya anggota pentadbiran, saya akan bawa dalam kabinet, kita juga akan melihat semula kepada isu ini, ya, kepada filem ini. Kalau dia mencetus provokasi, jangan kita tayangkan filem ini. Maybe ada orang pula yang komen, macam Tanda Putra very strict kan untuk dapatkan kelulusan, sedangkan New Village macam senang. Itulah dia. Kita pun itu menimbulkan tanda tanya. Jadi saya akan bawa ke kabinet perkara ini. Sebab kita melihat jelas double standard. Satu yang trailer dia saja kita nampak bahawa dia mengidolakan seorang pengganas komunis, boleh dilepaskan begitu saja. Tanda Putra kena tunggu satu tahun selepas pilihan raya baru nak kita tayangkan sempena dengan bulan kemerdekaan ni. Saya I think something's wrong. Okay, terima kasih.